One. Tachaya Anu. One. Jia Chong, four. One. Jia Chong, one. One. Top chair, a new one. Seven. Fifteen. Twenty-three. 26. 那才 new one。 Five. Catch all. Catch a new one.
6. One. Eight. Twelve. Twelve. Two. Nine. Fourteen. Got trump 14 and three.
1. Charm 4. Eight. Fifteen. Twenty-two. 29. 1. 7. 14. 21. 29. 36. 44. 50. 58. 5 and miss Tatarenu 4. 1.
7. 10.14. 19. 25. 32. 5. And miss. Touch and new. 1. Jack Trump, 4. 1. 7. 11. 16. 17. 23. 29. 37. 43. 51. 56. 57. 65.
71. 79. 86. 93. 96. 자처럼 96. 1. Foul. 자처럼 1. 7. 13. 탑차이안누 1. 자처럼 8. 1. 9. 17. 23. 31. 39. 45. 51. 57.
66. 69. 73. 78. Catch on.